Angel. Oke, okay, dia lagu. Hah? Dengar sih biar dia lagu. Apanya? Aku ya deh. Oh, itu aja. Silakan ya. Kan kau beli ni bila beli benda ni bila jangan nak plan dulu nak okey untuk pengetahuan anda semua gramophone ni saya dapat di rumah tok saya di mana gramophone ni telah berumur lebih kurang hampir 100 tahun. Ini adalah salah satu daripada barang-barang antik yang saya dapat selain daripada barang-barang lain. Seperti saksofon ni yang dipunyai oleh Allahyarham Tamrin Ramli dan trompet ni adalah salah satu kepunyaan Allahyarham Ramli. Jika anda menyaksikan filem yang menghalau atuan tu di kawasan kubur tu, dan ini adalah koleksi viola daripada Ramli juga, dan ini koleksi gambar-gambar lama daripada arwah Tan Sri P. Ramlee. Dan ini adalah radio, juga koleksi lama yang saya dapat daripada arwah tu saya, berumur lebih kurang hampir 150 tahun. Dan telefon ni adalah telefon yang digunakan oleh P. Ramlee semasa filem Madu 3. Inilah koleksi telefon yang telah digunakan semasa zaman-zaman Pilih dulu. Jalan di manja.